Perancis akan mengadakan majlis penutup sekan Olimpik musim panas 2024 di Stade de France, utara Perancis dengan diberi nama Records oleh ini menurut laporan daripada Sputnik. Majlis penutup itu akan menampilkan persembahan daripada Red Hot Chili Peppers, Billie Eilish dan juga Snoop Dogg. Lebih daripada 8.8 juta tiket terjual untuk sukan Olimpik musim panas 2024. Rekod sebelum ini sebanyak 8.3 juta tiket dijual ataupun terjual semasa sukan Olimpik 1996 di Atlanta. Sukan Olimpik musim sejuk akan diadakan di Milan dan juga Cortina di Ampezzo, Itali daripada 6 hingga 22 Februari 2026. Sukan Olimpik musim panas berikutnya akan berlangsung di Los Angeles, California dari 14 hingga 30 Julai 2028.